yang datang tu daripada pokok-pokok dan ni makan puluhan tahun. So sebab tu aku suka shoot tempat-tempat macam ni. Sayang rumah-rumah ni. Sayang rumah-rumah ni tak siap. Dengar kan? Aku dengar tadi. Tadi dengar macam bunyi, macam ada bunyi halus tadi. Allahu Akbar. Agak suspense sikit kawasan ni kan. Kadang-kadang macam-macam bunyi dia boleh berupa sesuatu benda. So kita anggapkan dia sebagai bunyi binatang je lah. Anggapkan je lah apa? Kau ni benda kau baling? Kau baling? Tak ada. Ada benda jatuh? Aku tak bersiap apa pun. Kan ada bunyi zing tadi kan? Ada. Sebelah sana. Bunyi dah sebelah sana dia. Hey, main-main pula dia orang kan? Uish. Okey, sekarang ni kita dah berada di satu lokasi di Lembah Beringin, di taman perumahan yang ditinggalkan lebih 20 tahun, rasanya lebih berpuluh tahun dah kalau tak silap. So sekarang ni kita nak masuk ke dalam ni, nak explore ke dalam ni dalam keadaan yang sangat gelap sebab memang tak ada lampu apa pun. So harapnya semuanya baik dan kita tak masuk ke semua kawasan lah. Kita masuk ada beberapa rumah saja, tengok apa yang boleh kita dapat, kita share. So Romi macam mana, okey? Ready man, okey? Okey. Jom. Okey, mulakan exploration kita. Kita pijak dekat rumput. Ni di laluan masuk sebenarnya, tapi kawasan ni memang dah ada orang masuk sebab memang sebelah kiri ni ada tokong, jadi diorang ada kegunaan lah kat sini. Ni dia rumahnya. Okey, sekitar kawasan perumahan di Lembah Beringin yang agak usang dan terbiar lama sangat tadi. Jadi kita akan masuk di bahagian sini dulu. Mana tadi kita masuk dia? Belakang tu tokong. Kita masuk rumah first dulu ke? Mana sini lah, kita masuk sini dulu. Okey. Mana? Sebab dia deret kan? Aha. Kita masih dia baju kan? Tu Ya ke? papayan ke? Atas ni? Ya. Mungkin lah, mungkin. Pada dia ada air bubuk kan? Oh, okey. Ni kawasan ruang tamu. Tapi tak besar sangat kan? Rumah dia panjang sebelah kapal dia diberikan. Oh, okey. Nama ini design dia ada bubuk. Sampai sebelah tadi tu kapal. Pintu depan dia mana? Oh, ni pintu depan dia. Jadi pintu depan dia memang macam ni lah. Sebelah pintu dia boleh lepas papayan dia ke dalam. Sampai bawah. Dia tak lalu ada design. Dia tak dalam tu bicara dalam rumah tu. Kan? Kita tengok bahan juga tu. So, kita ke belakang tengok macam mana? Kita naik atas dulu kot. Nak naik atas dulu. Bawah tu boleh atas. Belakang. Di dapur. Okey. Ni macam ruang makan dia ni. Store. Tak
Tak apa, kosong lah. Kosong. So, apa... Ni di bahagian belakang kan. Bilik Ini bilik. Tapi bilik dia standard lah, kecil kecil dia bilik dia ni. Bilik air pun kecil. Bilik air. Tapi kalau bilik air macam ni standard. Okey lah. Bilik dia standard. Dining room lah, dining room. Sini dapur. Dapur di luar bilik. Dapur tu dining room seperti mana kita. Maknanya bilik dekat depan satu je lah. Bawah ni ada satu je. Okey. So kita naik atas Okey, sekarang ni kita cuba kita matikan. Ni lampu sekarang ni terang. Okey, jom kita naik atas dulu Kawasan dia sekitar tingkat atas. Bawah ni tangga. Okey, cuba bayangkan kalau kita gelapkan. Tiada kelihatan apa-apa. Memang gelap. Dia lampu torchlight sikit kan. Okey, jaga-jaga ni. Yang tersungkur lah bawah tu. Kita perlu semua lampu. Okey, ini kawasan mungkin bilik juga ni tapi tak siap, mungkin tak sempat siap, kan? Sebab ada pelak kat sini. Besar kan dia punya bumbung ni, nampak? Sampai ke atas ni. Dia boleh buat satu bilik lagi atas ni. Logiknya. Tapi bikin panas dia buat dia tinggi. Supaya kurang panas lah. Supaya tak panas lah. Okey lah, memang tak terasa lah panas sebab sejuk malam ni. Okey, bilik yang kedua, yang ni sama juga kan? Ada kesan apa, barang kes. Ni barang kes ni. Barang bukti. Sebuah cushion yang ditinggalkan. Okey, ini adalah rumah yang pertama ni. Di bahagian ujung. So, kita akan explore ke rumah yang kedua lah. Kita memang barang-barang furniture memang tak ada lah. Memang kosong lah. Sebab apa, diorang buat masih di dalam pembinaan ni. Okey. Kita ke bawah Boleh? Kita terus ke rumah yang kedua pula. Ini rumah pertama ni, biasa-biasa je. Lalu dia tak berapa okey sangat. Ni dia, kawasan di luar. Lebih kurang sama je dia punya apa? Pattern sama lah. Pokok ni dah macam pintu gerbang lah. Ya. Ni, bila luar masuk tengah. Dah macam pintu gerbang lah. Yalah, seolah-olah kita masuk ke laluan tengah-tengah pokok ni untuk ke dalam rumah tu. Kau nak masuk ke dalam tu? Nak masuk rumah ni ke? Kau nak masuk ke? Sini. Mana-mana lah, Esa. Jom. Kita akan masuk Okey. Wow, apa dia? Okey, sekitar luar ni. Bayangkan dalam keadaan sekarang ni dah sunyi dan sepi. Okey, ni di bahagian sebelah sini pula kan. Ni laman. Dia ada sikit. Tempat ruang tamu dia. Macam mana? Dia tak ada garai. Ni nampak macam lagi nampak luas sikit. Ini pasal tempat sidai baju dia tak ada dalam rumah. Tak ada rumah. Tak kisahlah tapi luas. Tak ada sikit. Dari itu 300,000 ni 400,000. Yang tadi 300,000 Ada tempat shape. Ni unit ni mahal sikit lah Dia apa ni, 1,000 kaki yang tu tadi 800. 400,000 lah. Okey. Tapi ada tangga atas tak? Ada tingkat atas kan? Oh, ni dia tangganya. Tapi yang bilik ni nampak memanjang sikit ini dapur. Ni betul bilik. Ni mungkin dining room dia. Dapur. Dapur. Dining room. Jadi Bilik. mungkin bilik air haji ke apa kan. Itulah. Tapi ni bilik air tak sempat siap. Tengok. Memang dah tak sempat nak buat apa-apa. Ish, apa tu? Macam ada orang baling. Aku dengar macam ada orang baling. Boleh? Macam ada orang baling. Ya.
mungkin batu ke apa, tak tahu. Jaga kaca elakkan daripada kita meminjak kaca ni, bahaya. Dia terluka nanti. Sekejap. Aku dengar kat sini macam lumbaling kan. Okey. Ni kawasan belakang sekitar di kawasan bilik belakang. Ni bilik belakang. Dia boleh tembus ke rumah yang lain-lain ni. Rumah sebelah ni. Ha? Oh. Dah siap pasang dah? Dah siap pasang dah yang ni. Atas pun cantik lagi. Okay. So, aku tak nak keluar, tak nak terangkan sangat lampu. Nanti nampak macam overexpose. Macam ni okey lah. Sampel-sampel je nanti. Susun kuku kan. Okey. Kat sini banyak kaca lah. Banyak sepian-sepian tingkap. Kita naik atas Okey, ni laluan atas. So kita orang akan Okey, kita orang naik ke atas, tingkat atas di rumah unit yang kedua ni. Tapi ni nampak ada blocking sikit. Unit yang kedua ni nampak macam besar. Ya. Yeah. Dan nampak lebih kemas sikit lah. Okey. Dengan keadaan natural, dia punya lumut-lumut ni yang datang tu daripada pokok-pokok, dan ni makan puluhan tahun. So sebab tu aku suka shoot tempat-tempat macam ni. Sayang rumah-rumah ni. Sayang rumah-rumah ni tak siap. Jangan. Dengar kan? Aku dengar tadi. Tadi dengar macam bunyi, macam ada bunyi halus tadi. Allahu Akbar. Agak suspense sikit kawasan ni kan. Kadang-kadang macam-macam bunyi dia boleh berupa sesuatu benda. So kita anggapkan dia sebagai bunyi binatang je lah. Anggapkan dia lah apa? Kau ni apa ni? Kau baling? Kau baling? Tak ada. Ada benda jatuh? Aku tak bersiap apa-apa pun. Kan ada bunyi zing tadi kan? Ada. Sebelah sana. Bunyi di sebelah sana dia. Hey, main-main pula dia orang kan? Uish. Okey, cuba kita diam kejap. Jangan bergerak. Tengok. Ada bunyi gigit bunyi tu. Aku buka lighting sekejap. Ada? Tak ada kan? Tapi bunyi baling tu di sebelah sana. Aku dengar tadi. Benda tu jatuh. Aku ingat kau baling benda ni. Contoh dia bunyi macam ni tau. Tak, lagi kuat. Lagi kuat kan? Lagi kuat. Lagi kuat. Lebih kurang macam tu. Tapi kuat lagi. Tapi dia yang terjatuh ni. Okey. Jaga. Jaga. Ada stepping, dia kena step, ada macam stage. Okey. So bunyi dia di sebelah sini. Kat sini yang kita dengar ni. Okey, perkara yang kedua yang kita orang dengar, semua dengar. Man dengar, aku dengar, Rami dengar, ada macam benda yang dibaling, macam batu baling kat zinc. Siapa yang membalingnya? Sini tak ada zinc, macam mungkin sebelah sini. Pokoknya siapa yang membalingnya? Muskil. Burung tak ada pula, kelibat burung, kelawar. Tak, time-time kita tengah bercakap tu dia menyelit. Time kita diam tak nak pula dia buat macam tu. Kan? Tadi masuk kat mana sini? Okey. Tadi masuk mana? Masuk petang tadi. Petang tadi. Sini kan, sampai sini kan? Tengah. Okey. Tunggu api kat sini. Kita masuk ke sini. Betul. Yang tempat yang aku nak tadi okey man? Ada dengar bunyi,
Bunyi di sana. Dengar bunyi kan? Ah. Bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Nak kata burung ke? Woi, macam-macam bunyi kat sini. Malam sini mana ada burung? Dia jaga step Okay. So kita mulakan operasi di mana boleh ke? Kita boleh mulakan? Rami? Ni. Mana? Laluan masuk sana. Jom. Okay. Jaga. Inilah dia kawasan taman perumahan dan macam hutan rimba. Jaga-jaga busut. Ni, sini. Bukan ke situ, Mi? Nak ke situ ke? Ha? Ya, tu. Betul, situ. Rumah yang Ya, tipe pokok ni tadi. Okey, jom. Kita akan ke rumah sini pula. Okey, laluannya agak mencabar sebenarnya ni. Dekat sini ke? Betul. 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 Sangat mencabar laluan ni. So, kena hati-hati Romi Tengok bawah. Jangan tengok depan, tengok bawah. Tengok bawah. Okey. Wow. Memang sangat-sangat Bunyi datang ke sana. ha? Bunyi tadi. Sangat rare ah. Bunyi tadi. Sangat rare ah. Okey. Kita orang dengar juga bunyi dekat belah arah sana. Arah rumah ni. Dalam rumah ni. Inilah di kawasan sini lah sebelah rumah. Oi, banyak serangga unggas. So kita ke sini Jom. Okey, sekarang ni kita tengah silent dan kita capture sound yang ada dekat sekitar kawasan ni. So far kami tidak dengar apa-apa lah, tapi kalau dengar dalam kamera kami akan sunting kemudian kita tengok apa yang dapat kita capture dari segi sound. Dan sebentar tadi memang banyak bunyi-bunyi yang kami dengar, sama ada bunyi kelawar ataupun bunyi binatang-binatang lain. Kita orang tak pasti lah. Yang penting memang memang susah nak kami ceritakan. Siapa yang datang sini dia tahulah. Okey. Apa? Dah, jom balik. Jom balik. Dah habis. Pelan-pelan pelan-pelan. Man, okey man. Mi, lead. Jaga. Okey. Okey, kita nak balik lah sekarang ni. Sana. Ikut track tadi, jangan kita sesat. Okey, kita orang dah nak base. Nak cabut dah. Apa pun setakat ni sajalah video kita orang, sebab kita orang tak boleh nak explore banyak tempat lagi. Kawasan ni memang luas. Dan kita orang mendengar beberapa bunyi tadi yang agak asing sikit. So kita akan cerita kat luar lah sekejap lagi. Mana? Tak, rumah dia kat sini. Ni, sini tiba-tiba ke sana pula je. Okey. Hati-hati. Dah macam nak masuk hutan dah ni. Okey, Mi. Terima kasih kepada Man Romi yang follow hari ni. InsyaAllah kalau ada video-video yang menarik kita akan share lagi. Kalau korang ada tempat-tempat yang best, yang menarik untuk sama-sama kita suruh depan tengok. Untuk kita orang pergi, bagi tahu lah komen kat bawah. InsyaAllah kita akan jumpa. Okey, sampai sini saja video kami. Jumpa lagi. Bye-bye.